7. Teraja. Teraja. Hai, assalamualaikum. Saya Agis Ghibli. So hari ni kita nak mandi swimming pool dekat hotel. Yeah. Korang pun dah tengok tajuk yang Akil nak mandi dekat hotel punya swimming pool. Ni nampak ke tak muka Akil ni? Macam nampak, macam tak nampak. So, macam ni nampak lah. Mana le lampunya eh? Lampu dekat sini. Lighting lawa. Alright, so kita dah tukar baju. So, korang dah tengok video sebelum ni. Akil dah buat room tour. Jadi, korang dah tengok dah bilik ni macam mana, besarnya macam mana. Yang belum tengok, boleh tengok, okay, video sebelum ni. Jadi, kepada yang baru masuk tak YouTube channel Akil Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Okay, so Akil dapat tahu tadi yang sebenarnya Akil nak minum petang kan. Fikir adalah kek-kek yang sedap untuk kita buat video. Tapi malangnya tak ada. Lepas tu spa pun tak ada. Ya Allah, dia kata spa dia baru nak apa, nak buka balik. Tapi dia belum ready lah untuk terima customer. Jadi tak dapatlah kita buat video dekat spa. Dekat makan-makan kuih-kuih cantik-cantik. Tapi adalah breakfast lah. Nanti next video breakfast kot. Entahlah nak. So Akil nak pergi mandi swimming pool. Swimming pool dia buka. Dia ada buka 2 session tau. Pagi sampai pukul berapa tau tadi. And then session petang 4.30 petang sampai 7.30 malam. Jadi sekarang ni dalam pukul berapa eh? Sekarang ni sudah pukul 5.17. Jadi 5.17 dah boleh dah kita pergi dekat swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. Tak tahulah besar ke, kecil ke, ramai orang ke. Entahlah nak. So Akil nak ajak Mama, Abang Syah dengan Anis untuk kita mandi swimming pool. So Abang Syah dia tengah buat apa benda ke ni? Abang tengah buat apa bang? Air bang. Oh, tengah buat air. Yo, dia buat air sendiri eh. Sendiri je. Oh, TV ni tiba-tiba terbuka pula eh. Abang Syah buka tadi. So, dah jumlah. Kita angkat barang-barang kita. Okay, kita juga ada ni. Ada plastik. Yeay, ada plastik untuk letak baju basah kejap lagi. Nantilah balik nanti ke nak bawa terus? Takkanlah kita nak bogel nanti kan? Balik. Balik hotel. Okay, so jom. Kita angkat phone kita. Mama dia kata macam dia tak nak mandi tau. Sebab dia kata leceh nak mandi. So Mama ikut je teman-teman. Jaga barang. Entahlah nak. Nak bawa dompet tak? Bawa dompet? Tak payahlah kan. Kita bukan nak kena beli apa-apa. Ya, kita tak ada beli apa-apa. Jom. Pakai selipar. Tak payah. Kita bayar. Tak payah tutup elektrik. Kita dapat 2 kad tau. So satu kad biar je terbuka. Sebab kita dah bayar. Lagi satu kita bawa. So jom. Kita pergi dekat Mama. Let's go. Kita dah keluar dah. Mama kat sebelah. Mama. Mama jom. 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 Ha, kita dengar dah suara Mama. Dekat sini cantik lah. Kita kalau letak bawah macam ni. Mama, nak buat apa eh? Mari. Macam orang jakun je lah. Masuk dalam hotel kan. Sorry terlanggar. Okay, bawa handphone je kat sini. So kita nak bawa handphone ni ke nak bawa handphone 13 Pro Max? TikTok. Ambil gambar? TikTok. Ambil gambar? Ha, buat TikTok? Yes. Ha, terlupa. Nanti kita nak buat TikTok sekali. Sekejap, masuk balik. Alright. Ayah. Sebab Akil ada 2 handphone. Abang masuk sekejap. Takut pula kita kurung kan dalam tu. Ini handphone biasa. Kita biarkanlah dekat sini. Dan kita bawa kita punya iPhone 13 Pro Max. 13 Pro Max kita kat mana lah ya. Okay, ini dia. Tada. Tada papam. Tada papam. Okay, jom. Sebab buat TikTok dekat sini, sumpah lawa. Kalau buat TikTok guna iPhone XS Max tu, tak lawa, biasa je. Nak rasa sikit lah. Abang Syah buat air ni sedap ke bang? Nes pekat. Nes pekat? Yes. Macam panas je ni? Yes, panas. Ah, Mama dah siap? Oh, tak nak lah, panas-panas. Jangan, ya, Ma. Dah siap. Jom. Okay. Taruh papam, papam. Abang, mask. Oh, ya. Yeah. Kita lupa pakai mask. Pakai je lah. Mana mask?
Mas. Ya Allah, dah berapa kali keluar masuk dalam bilik ni. Kejap tinggal mas, kejap tinggal handphone. So nanti masa nak mandi lah, baru kita buka. Ya? Yeah? Okay, jom. Lupa pula nak pakai mas, lupa pula ada COVID. Okay, patutlah mama dah pakai mas. Hai. Mama tak nak mandi ke? Tak nak. Kita tolak je mama. Okay, Anis? Anis. Yes, kita tarik mama kejap lagi. Video tolak mama dalam sini. Tak baik, anak dah haka kau. Tak cium bawah api neraka. Tak cium bawah api neraka. Apa benda mama punya ayat ni? Okay, so jom. Mana? Mana jalan keluar? Okay, sini. Ma, tadi dah tanya. Minum-minum petang, dia kata yang kuih-kuih tu tak ada. Habis tu kita kena makan kat luar nanti. So ni kita mandi-mandi swimming pool, buat TikTok dulu. Lepas tu baru kita makan-makan nanti malam nantilah. Okey. Jadi kat mana yang dekat spa dekat Thailand pun kelak semua tu ada. Okey. So apa nama dia? Apa? Tak. Entahlah nak. So lepas ni kita pergi swimming pool, lepas tu kita pergi makan, lepas tu baru pergi urut. Ha. Okey. Tengoklah kalau sempat. Oh, dah buka, dah buka, dah buka. Tingkat berapa, bang? 12. Tekan 12. Tekan. Mana? Oh, kalau korang nak tahu kan, kalau lift, dia takkan ada nombor 4. Macam 1, 2, 3, 4 dia tak ada. Terus nombor 6. Sebab nombor 4 ialah sui. Sui je. Feng shui. Choy. Choy. Entahlah nak. Orang Cina lah kepercayaan dia orang macam tu. Okay, kita dah sampai dah dekat tempat swimming pool. Swimming pool je kat sana. So, kita nak tunjuk dulu pemandangan dari atas. Wow, cantiknya. Inilah bangunannya. Nampak? Itu Dataran Palawan. So, ini mall. Mall lah, betul lah. Sana ada hotel lagi, ada hotel lagi. Macam tu je lah. Kita bercuti-cuti dekat Melaka. Jadi, dia kata kat sini kalau tak mandi, tak boleh buka mas. Kalau mandi, baru kita buka mas. Baru boleh buka mas lah. Macam tu je lah. So, Abang Syah akan rakam maki sikit-sikit. Mama dia tak nak mandi lah. Kenapa mama tak nak mandi, Ma? Tak nak mandi. Sebab? Papa dah besar, jangan mandi. Papa besar? Ya, kan dia kata tenggelam. Nanti tenggelam? Haa. Anis? Mandi. Pergilah mandi, cepat lompat. Sudah, tunggu kau. Masa dah tunggu, Angan pula? Angan nak buat YouTube lah. Angan nak buat YouTube dulu. Sudah, kau pergi je masuk berenang. Abang Syah mana? Sejuk lah. Sejuk gila. Okey, sekarang ni kita nak mandi. Nampak? Air dia. Wow. Okey, Abang Syah nak masuk dulu tak? Masuk. Okey, cuba masuk. Satu. Dua, terjun. Sejuk. Sejuk. Anis masuklah. Dalam tak? Okey. Okey je. Tak dalam sangat. Okey, kita cuba masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Sejuk. Ya Allah, sejuk. Tak ada air panas pula kat sini. Abang Syah tolong rakam. Boleh. Kita dekat belah hujung ah, sebab dekat sana ramai orang. Tak, kalau sini nampak sana ramai orang. Ramai orang. Wah, sini cantik ah. Uyo. Kita duduk belah hujung sekali lah supaya kita boleh bebe-bebe. Tak ada orang kacau kan? Kan? Wah, cantiklah dia punya background memang. Sejuk abang. Sejuk sangat. Sebenarnya renyai-renyai hujan sekarang. So dikata kalau hujan lebat, dia akan suruh kita masuk. Pun mana? Oh, kat sana. Okay, tadi dekat gym, kita bayar untuk private saja eh. Yeah. Untuk Akil dengan Abang Syah jelah masuk. Jadi ini? So dekat sini Abang Syah bayarkan semua. Wow. Semua orang yang duduk kat sini Abang Syah yang bayar. Nampak Abang Syah yang bayar tau. Kau tak nak tenggelam? Tidaklah. Masuklah muka kau. Angan masuk dulu. Sejuk. Masalahnya air dia sejuk. Sejuk. Sumpah rasa sejuk. Nak macam air kat rumah. Macam air kat rumah? Okay, sekejap nak buat thumbnail sekejap. Sekejap. Nak buat thumbnail. Okay dah. Cukup. Kau kita boleh letak kat sini lah. Kamera kita boleh letak kat tepi sini. Sini ambil gambar pun lawa. Ya. Kan? Sekejap. Alright. Barulah kita boleh buat video. Okay. Sini Anis masuk. Anis masuk. Anis. Abang Syah. Sini lah masuk. Cepat. Sejuk. Okay. Kita akan. Nak buat dulu. Oh, nak tenggelam. Tak. Kita kena lawan tahan nafas. Okay. Boleh.
Siapa tahan lapa paling lama? Korang viewer jadi saksi eh. Siapa main tipu korang komen eh. Satu. Tahan nafas eh. Ke dalam. Paling lama akan dapat hadiah. Boleh? Okey. Satu. Dua. Tiga. Abang Syah main tipu tak? Ya Allah, habis dah muka aku. Abang Syah main tipu. Abang Syah masuk lambat. Tadi masa cepat. Demi Allah. Masalahnya bila kita masuk dalam, dia tolak kita balik. Kan? Akhirnya dah masuk, lepas tu dia terapung balik. Cepat. Anis kejapnya. So Anis kalah. Okey, kita buat thumbnail lagi satu. Ani senyumlah. Alright. Seronoknya mana dekat hotel. Lepas tu dia bagi kita juga gelang. Gelang warna biru. Ya Allah sejuknya. Dengan angin kuat. Angin sejuk. Anis boleh tahan panas. Okay, kau nak buat apa lagi Anis? Entah. Ada apa benda kat bawah ni? Ada macam rumput. Macam ada rumput kan? Dekat bawah ni macam ada rumput tau. Tapi rumputnya macam tu je lah. Dia bukan rumpai laut. Sejuk weh. Sini ada air terjun. Air terjun. Tengok eh, kita mandi. Kita boleh buat kamera kat sini. Bising sikit lah eh. Bising sikit je. Kita mandi. Sejuk. Sejuk. Sumpah sejuk. Habis dah ada ni. Ada titisan air. Aki nak lap macam mana ni? Tada! Lantaklah. Lap guna daun? Macam mana? Okey, ni ada daun sikit. Kita lap cermin. Sebab macam ada air lah. Ya Allah, dah kabur-kabur dah. Abang, dah kabur kita punya kamera. Sebab kena air. Kena air. Apa? Kau okey? Okey je kan? Kena ambil kain kejap. Dah kabus-kabus lah. Tanya mana? Hello. Dah. Tada! Cak! Tada! Cak! Sepatut kat sini ada air kotor dia. Wah! Oi, aku terkampung lah. Wow, macam Superman. Air ni macam tempat terapung kan? Air dia macam terapungkan kita. Mungkin untuk keselamatan. Sejuk. Sejuk? Ha? Entah. Kau kerti buat apa Anis? Ha? Terapung apa? Tak kerti. Tak kerti? Tak kerti tak apalah. Abang Syah boleh terapung tak? Boleh. Buat terapung. Satu, dua, terapung. Terapung kepala. Terapung kepala je, badan tak. Dia bukan laut. Kalau laut, bolehlah terapung. So, fish biasa je. Abang tak nak lompat bang? Lompat? Boleh lompat? Terjun, boom. Tak apa. Ni macam kabus-kabus tau. Sorry lah kalau korang tak nampak eh. Sebab kena percikan air. Nak buat apa lagi bang? Kita mandi je pun. Kejap. Kita panjat lah. Panjat sini lah tepi ni eh. Hayat. Allah. Okay. Kalau nak video ni viral kan. Kita main lemas-lemaskan. Tak boleh. Nanti masuk berita harian. Nanti tak boleh monetize. Tak boleh monetize kalau ada lemas-lemas. Ada. Kalau buat video apa. Kalau buat video ni tajuk Anis lemas dalam kolam. Wah, tak boleh. Tak boleh. Nanti dia tak boleh monetize. Lepas tu YouTube kena ban. So kena letak ayat elok-elok je lah. So nak terjun lah ni. Satu. Dua. Satu. Kita tutup hidung. Kita tiga. Satu, dua, tiga. Angah, macam kata. Angah. Jatuh tak? Jatuh? Memang jatuh. Seronoknya mandi macam ni kan. Sejuknya, ya Allah. Kenapa sejuk sangat? Cantik lah. Tiba-tiba dah cantik pula.
Macam cantik je, macam comel je. Ni hotel 5 bintang. Tapi tempat dia macam besar sangat. Dia ada lagi best lah kalau kita pergi dekat resort. Resort tu dia ada swimming pool private. Nantilah, insyaAllah nanti. Kita pun ada plan kan sebenarnya bang, nak pergi Langkawi lagi. Tapi tahun depan lah, lambat lagi. Kita nak duduk dekat hotel yang ada swimming pool. Nantilah korang tengok lah, tahun depan memang lambat lagi lah. So yeah, macam tu je lah kita mandi-mandinya. Mana ada lambat? Lambat? Mana ada lambat lagi? Tahun depan. Tahun depan. Tahun depan lambatlah juga. Okeylah. Apa lagi nak buat bang? Ha? Abang cepatlah lompat. Tak nak lompat. Try lah sekali. Okey, kita lumba. Lumba macam mana? Lumba berenang daripada sini lah. Tunjuklah sini. Okey. Okey. Kita lumba berenang daripada kolam ni pergi ke kolam offshore sana. Wah, offshore. Offshore. Dia kita berenang so atas langit. Pergi ke kerajaan Ayah Pin. Lepas tu baru sampai ke sana. Aduh. Anis, kau tak nak buat apa-apa lagi ke? Berenang je tak. Kau nak berenang je? Selain tu? Sini, sini. Belakang sikit. Satu, dua. Haya! Wow. Aduh. Nak buat apa lagi lah. Mandi-mandi je pun. Kan? Mandi-mandi. Bukannya ada apa pun. Dahlah. Penatlah. Jadi kita dah berhentilah mandi-manda eh. Sorry kalau dia ada bising ke apa ke and ada apa air percikan air. Sebab kita pun mandi kat sini, bukannya private pool. Macam nak buat video kat sana pun macam susah kan, sebab ada orang ramai. Nanti kita terakam orang ramai pula. Lepas tu ternampak itu pula lah kan. Korang faham lah kan. Nanti susah pula nak buat video. Kat sana ada tempat baring-baring je. Jadi dah lah. Abang Syah kat sana dah. Abang Syah sana, Anis kat sana. Dahlah Haki buat penutup. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay, kita mandi-mandi dekat Hotel 5 Bintang. Jadi jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan. Dah. Tahu ke? Aduh. Ingat ada jerung kat belakang. Rupanya Abang Syah. Okeylah. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.